bagi membantu pekebun kecil getah dalam keadaan harga pasaran rendah peruntukan bagi insentif pengeluaran getah akan ditingkatkan sekali ganda daripada 150 juta ringgit kepada 300 juta ringgit subsidi harga padi sebanyak 570 juta ringgit subsidi dan insentif tanaman padi berjumlah 960 juta ringgit termasuk subsidi baja padi bukit yang diperkenalkan semula sebanyak 40 juta ringgit. Elaun sara hidup nelayan akan dinaikkan daripada RM250 kepada RM300 sebulan bermula tahun 2021. Assalamualaikum dan selamat malam. Uh, bicara naratif sebentar tadi memulakan dengan uh, sedikit uh, ucapan oleh Yang Berhormat uh, Tengku Dato' Sri Zafrul Abdul Aziz dalam Pembentangan Belanjawan 2021 ataupun Pembentangan Rang Undang-Undang Perbekalan 2021. Antara isi kandungannya adalah berkenaan pemberian subsidi uh, yang dihususkan untuk uh, peladang, peternak dan juga nelayan. Dan ini digambarkan kerana dalam sektor pertanian dan juga industri makanan, ia merupakan dua sektor yang saling uh, bergerak dan juga simbiosis antara satu sama lain, memungkinkan untuk pertambahan ekonomi dan juga kebergantungan ekonomi negara terhadap sektor ini. Jadi pada malam ini, pasca belanjawan 2021, sudah semestinya kita memberi spektrum yang berbeza dalam kita membincangkan bagaimana sektor pertanian dan juga industri makanan mendapat manfaat hasil daripada pembentangan belanjawan 2021 yang masih lagi dibahaskan di Dewan Rakyat. Untuk itu pada malam ini, saya mahu bersatu untuk bersama dengan yang berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, Menteri Pertanian dan Industri Makanan. Selamat malam Datuk Seri. Apa khabar? Selamat malam. Baik. Masih lagi perbahasan berlangsung di Dewan Rakyat berkenaan rang undang-undang perbekalan 2021. Sudah pasti beberapa isu yang hangat dan juga menjadi perdebatan hangat bagi semua wakil rakyat. Tetapi kita memberikan suluhan yang lebih jelas kepada industri pertanian dan juga makanan. Yang lebih pentingnya, um, kalau kita gambarkan secara keseluruhan tahun lalu saja, 7.1% KDNK negara disumbangkan oleh industri pertanian yang membawa kepada industri makanan. Jadi bagaimana dalam hal ini gambaran asas kepada industri pertanian dan makanan, Datuk Sri? Memang uh, tidak dapat dinafikan uh, industri pertanian Uhum. merupakan uh, industri yang menyumbang kepada KDNK negara. Nah. Uh, kita dimaklumkan uh, bahawa untuk suku tahun suku kedua tahun la, tahun ini the only uh, sektor uh, yang mencatatkan pertumbuhan positif uhum. adalah sektor uh, pertanian. Nah. Jadi uh, 7.1% sumbangan uh, uh, industri pertanian ini dalam untuk dalam KDNK negara. Uh -huh. bernilai lebih kurang 101 bilion ringgit. Baik. Dan diunjurkan tahun hadapan industri pertanian akan menyumbang lebih kurang 4.7% daripada uh -huh. KDNK. Uh -huh. Ini merupakan satu petanda bahawa industri pertanian ini merupakan antara beberapa industri yang bergerak ke hadapan secara positif dalam era COVID. Baik. Jadi kalau kita tengok sektor-sektor lain yang berhadapan dengan masalah pertumbuhan positif. Tapi industri pertanian antara industri yang mencatatkan pertumbuhan positif sepanjang Uh, ...negara dilanda dengan pandemik COVID-19 ini. Mm -hmm. Disebabkan pertumbuhan yang positif itu, saya yakin dan juga saya percaya... ...optimisnya uh, Kementerian Keuangan menggambarkan industri ini... ...akan menggerakkan ekonomi negara dalam tahun-tahun yang mendatang. Maka peruntukan itu masih lagi disediakan untuk dua cara... ...iaitu mengurus dan juga yeah. pembangunan dalam sektor pertanian. Yeah. Bagaimana kedua-dua peruntukan ini diselaraskan dan jumlah peruntukan... ...yang diberikan di bawah mafi sendiri? Okey, uh, mafi uh, antara kementerian yang uh, diberi peruntukan agak besar uh -huh. oleh Kementerian Keuangan untuk perbelanjaan tahun 2021 ini. Uh -huh. Dan tentunya dibagiin kepada dua peruntukan, yaitu peruntukan untuk mengurus dan juga peruntukan untuk pembangunan. Dan jumlah peruntukan mengurus dan pembangunan ini adalah sebanyak 4.79 bilion ringgit untuk uh -huh. tahun depan. Yaitu 1.5 bilion ringgit untuk pembangunan Dan juga untuk belanja mengurus lebih kurang 3.278 bilion ringgit. Uh -huh. Belanja mengurus sebanyak 3.278 ini termasuk subsidi yang berjumlah lebih kurang 1.72 bilion ringgit. Yang akan diberikan oleh kerajaan kepada pelbagai sektor dalam industri pertanian ini. Uh -huh. Jadi tentu sekali petani, penternak dan nelayan akan menikmati pelbagai bentuk subsidi tahun uh -huh. hadapan. Uh, untuk uh, petani saja, banyak. dalam sektor pertanian seperti yang dimaklumkan oleh uh, Menteri Kawangan, 960 juta ringgit untuk subsidi dan insentif tanaman padi, Baik. Uh, 570 juta ringgit untuk subsidi harga padi, uh -huh. 40 juta ringgit untuk uh, satu subsidi baru iaitu subsidi uh, uh, baja padi bukit uh -huh. yang ini khusus untuk uh, petani di negeri Sabah dan juga Sarawak dan sebanyak 151 juta ringgit adalah untuk uh, bantuan sara hidup nelayan. Okay. Dan jumlah subsidi ini 1.7 juta 7.2 juta ringgit, 1.72 bilion ringgit adalah uh, jumlah yang dirangkumkan dalam uh, belanja mengurus sebanyak 3.278 bilion ringgit. Baik. Dalam hal itu Datuk Seri, mungkin kita boleh ketepikan dahulu tentang perbelanjaan yang diperuntukkan oleh kerajaan untuk tujuan import produk-produk makanan ataupun produk-produk berasaskan makanan. Cuma yang lebih penting, subsidi yang diberikan dan juga peruntukan yang diberikan itu adalah untuk meningkatkan output pengeluaran dalam pengeluaran tempatan. Jadi bagaimana perkara ini kalau diikutkan kepada rantaian perubahan tahun-tahun sebelumnya, memungkinkan untuk peruntukan yang lebih besar akan mengeluarkan output dan juga hasil yang lebih baik untuk pengeluaran domestik. Ya, kita uh, harapkan Negara, bajet ini akan merangsang pertumbuhan industri ini keseluruhannya. Kalau kita lihat seperti yang diumumkan uh, oleh Menteri Kawangan ada tujuh inisiatif baru Baik. yang diolah oleh MAFI uh -huh. yang direstui oleh Kementerian Kawangan untuk memacu pertumbuhan uh, sektor ini keseluruhannya tahun hadapan. Tujuh sektor tujuh inisiatif baru yang uh, dirangkumkan dalam uh, uh, pembangunan industri merancangkan pembangunan industri ini. Uh -huh. Satu daripadanya adalah program community uh -huh. yang diuntukkan sebanyak 30 juta ringgit. Program yang mengajak masyarakat bandar dan pinggir bandar untuk berkebun, untuk bekalan sayuran Baik. sendiri, masing-masing. Uh -huh. Dan itu diuntukkan sebanyak 30 juta ringgit Baik. dan akan dimanfaatkan kepada 60 ribu peserta Uh -huh. uh, projek uh, pertanian organik umpamanya diuntukkan sebanyak 50 juta ringgit yang akan memanfaatkan 10 1000 komuniti program ladang isatelit e uh, 30 juta ringgit dianggarkan uh, akan uh, memberi uh, manfaat kepada lebih, lebih kurang 300 PPK di seluruh uh -huh. negara uh, program pemudanan vessel dan mekanisasi tangkapan ikan umpamanya 150 juta ringgit dianggarkan akan memberi manfaat kepada Uh, ramai uh, nelayan tempatan. Jadi ini merupakan inisiatif-inisiatif uh, baru yang diolahkan oleh MAFI dan direstolikan Kementerian Kewangan. Uh -huh. Maka uh, inisiatif ini akan menjadi sebahagian daripada inisiatif yang akan merancakkan pertumbuhan dan memastikan bahawa rantaian makanan dalam semua uh, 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 sudut itu akan uh, dapat uh, dirancangkan dan memastikan Malaysia, negara Malaysia, rakyat Malaysia akan dapat bakal makanan yang diperlukan. Okey. Uh, Datuk Seri, sudah pasti dalam kita merencana peruntukan yang diberikan oleh pihak Kementerian Kewangan dan juga Kerajaan Persekutuan, cabarannya adalah untuk uh, melibat uruskan penglibatan peserta dalam bidang pertanian itu sendiri dan sudah pasti dengan pengeluaran output yang lebih banyak dan juga keterdesakan untuk output lebih banyak itu, pelibatan peserta yang ramai juga amat diperlukan dengan perubahan perindustrian dan juga otomasi ketika ini. Apakah Datuk Seri melihat cabarannya adalah penglibatan yang semakin berkurangan dalam sektor-sektor yang disebutkan tadi? Uh, sektor pertanian seperti saya katakan adalah sektor yang penting Dan tentu sekali uh, uh, penglibatan ramai diperlukan untuk merancangkan uh, pertumbuhan sektor ini uh, Kalau kita lihat dari segi uh, sudut kawangannya Pembangunan dan juga pengurusan yang diolahkan oleh Kementerian Kawangan uh, Diuntukkan oleh Kementerian Kawangan kepada MAFI uh, Itu merupakan uh, antara faktor yang akan mendorong pertumbuhan tetapi uh, bukan the only factor dan faktor-faktor uh, uh, lain juga penting. Kebanyakan perlu adakan uh, olahan dasar hmm. yang sesuai hmm. untuk merancangkan pertumbuhan sektor hmm. ini. Hmm. Uh, kalau kita bercakap tentang industri uh, perikanan laut dalam, hmm. uh, Kementerian uh, perlu mengolah uh, dasar yang sesuai untuk uh, menarik lebih ramai uh, pihak swasta untuk uh, uh, melibatkan diri, mencuburkan diri dalam industri laut dalam contohnya. Maka kementerian harus mengolah satu dasar yang sesuai yang uh, dapat merancangkan pertumbuhan sektor itu. Uh -huh. Jadi uh, bajet adalah merupakan satu faktor dan uh, pelaksanaan bajet itu merupakan uh, faktor penting. Uh, keterisan itu merupakan uh, faktor penting yang harus di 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 dielakkan uh, oleh uh, kementerian. Uh -huh. Dan paling penglibatan uh, pelbagai pihak Terutama pihak-pihak uh, swasta dalam uh, merancangkan uh, pertumbuhan sektor ini pada keseluruhannya. Mm -hmm. Jadi uh, tentu sekali uh, semua sudut ini akan diambil kira dan uh, uh, dasar yang sesuai, yang kondusif, yang mampu merancangkan pertumbuhan sektor ini keseluruhan mm -hmm. penting bagi uh, memastikan sektor ini kekal sebagai sebuah sektor satu sektor yang Uh, penting dalam pertumbuhan ekonomi negara. Hmm. Apakah dalam peruntukan belanjawan itu juga termasuk uh, dalam gerak kerja yang akan diuruskan oleh MAFI sendiri dalam usaha penyelidikan dan juga pembangunan teknologi ataupun pembangunan jentera, Datuk Sri? Ya, automasi dan mekanisasi merupakan uh, aspek penting hmm. dalam dasar uh, pertanian sejak dulu right. dan dasar uh, agromakanan yang uh, akan tamat pada ujung tahun ini dan ini merupakan uh, tumpuan yang akan diberikan oleh kementerian dalam mengolah dasar agro makanan 2.0. Uh -huh. Jadi uh, aspek otomasi, mekanisasi, uh, intelligent farming, urban farming, penggunaan drone, uh, uh -huh. IoT internet of things antara faktor-faktor uh, pendekatan-pendekatan yang di, akan diambil kira sepenuhnya uh -huh. uh, secara dekat oleh kementerian dalam mengolah dasar agromakanan yang baru. Jadi itu menjadi satu bahagian sebahagian penting bahagian penting dalam menentukan uh, sektor pertanian ini akan berderai saing, nah. dapat eh uh, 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 pertumbuhan dan dapat menyumbang uh, ekonomi negara keseluruhannya. Uh -huh. Jadi uh, uh, aspek uh, research and development R&D adalah merupakan antara aspek yang penting. Okay. Jadi uh, kalau kita lihat dari segi uh, kedudukan uh, index food security Malaysia. Uh, kita dalam kedudukan ah uh, ah uh, ke 40 sebelum ni dan pada tahun lalu kita dalam kedudukan uh, 28. Walaupun merupakan uh, mencatatkan satu peningkatan yang uh, agak positif yang baik tetapi uh, dikatakan bahawa uh, Malaysia dalam kedudukan yang tidak ...ke atas lagi daripada banding dengan negara-negara lain. Mm -hmm. Singapura dalam kedudukan yang nomor satu dari segi... ...indeks food security. Okay. Dan kita dikatakan tidak melonjak ke tangga yang lebih tinggi... ...disebabkan oleh dana uh, untuk research and development yang kurang. Okay. Jadi itu dijadikan sebagai salah satu faktor yang melatakan... ...Malaysia di kedudukan ke-28 antara negara-negara di uh, dunia ini. Mm -hmm. Jadi walaupun kita meningkat dari segi kedudukan indeks food security... Tetapi uh, uh, perlu lebih banyak dana peruntukan untuk research and development bagi melatakan Malaysia kehidupan yang lebih baik. baik. Jadi ini merupakan perkara-perkara uh, yang uh, ditiambil kira oleh uh, MAFI dalam merancang satu dasar baru bagi industri eh pertanian ini keseluruhan. Ah persoalan itu akan saya lanjutkan untuk melihat bagaimana peruntukan itu akan diberikan kepada agensi-agensi di bawah mafi dalam memastikan agar setiap agenda mafi dapat dilaksanakan. Datuk Seri kita akan bincang seketika semuanya kembali dalam bicara naratif. Kerajaan telah membuat keputusan mulai 1 Ogos, pemakaian pelitup muka di dalam pengangkutan awam dan tempat-tempat awam yang bersesak-sesak adalah diwajibkan. Mereka yang didapati ingkar peraturan tersebut akan dikenakan tindakan tegas seperti kompaun dan dihadapkan ke mahkamah. Orang ramai boleh menggunakan pelitup muka yang dijahit sendiri mengikut spesifikasi yang dikeluarkan dan oleh pertubuhan kesihatan sedunia WHO Kementerian Kesihatan menyatakan bahawa dua perkara yang mampu untuk mengurangkan jangkitan adalah memakai pelitup muka atau melakukan penjarakan sosial Kita masih belum menang terus patuhi SOP yang ditetapkan bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 sebagai antara penggerak komuniti di peringkat karya, kerajaan bersetuju menaikkan kadar elaun guru takmir daripada 800 kepada 900 ringgit sebulan. Fikrah pada minggu ini mengupas tajuk Belanjawan 2021 Hala 7 Pentadbiran Islam bersama moderator Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud dan gandingan yang berusaha Prof. Dr. Muhammad Ruslan Muhammad Nur, Akademi Pengajian Islam Universiti Melaya dan yang berhormat Tuan Ahmad Marzuk Sha'ari, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama. Fikrah, Perbezaan Diraih, Penyatuan Dicari. Hanya di TV1. jadi telefon bimbit ni selalunya digunakan ketika memandu kenapa Dan saya tak suka orang potong saya ke ataupun jenis suka yang uh, follow saya daripada belakang dengan jarak yang dekat-dekat janganlah kita terlalu obses dengan telefon bimbit sehingga boleh merugikan diri kita sendiri saya, saya rasa macam trauma sangat untuk bawa kereta nyahkan sikap begini Jamin keselamatan diri kerajaan akan melaksanakan skim jaminan penjanaan pekerjaan jana kerja yang melibatkan penyediaan 500,000 peluang pekerjaan baharu termasuk pelbagai program peningkatan kemahiran dan latihan semula melalui perbelanjaan kerajaan sebanyak 3.7 bilion ringgit. Bersua dalam bicara naratif, sudah semestinya kita memberikan penumpuan yang lebih lanjut tentang masa depan makanan negara berasaskan kepada industri pertanian. Masih lagi bersama dengan berhormat Datuk Sri Dr. Ronald Kiandi. Uh, Datuk Sri, sebentar tadi kita memberikan sedikit mukadimah uh, secara awalannya asas kepada gambaran bagaimana kebergantungan negara pada industri pertanian berasaskan makanan. Yang lebih penting, persoalan yang utama, mengapa kita masih lagi mengadakan hubungan dan juga kerjasama ekspor produk-produk uh, makanan ataupun produk pertanian dari luar negara, kenapa tidak kita meningkatkan output ataupun pengeluaran tempatan dan juga domestik untuk memenuhi keperluan makanan di peringkat tempatan? Right. Okey, kita tak mengimport semua jenis makanan. Mm -hmm. Itu kenyataan. Okey, Kita uh, berjaya mengeluarkan uh, keperluan makanan untuk ayam, mm -hmm. untuk sayur-sayuran, right. ikan, kita ekspor. Kita cuma mengimport uh, ma makanan uh, dalam uh, daging, paham mm bahan -hmm. makanan daging. Kita mengimport beras. Dan uh, ini bergantung. Ini adalah semua berkisar kepada tahap sara uh, diri, okay. tahap pengeluaran tempatan, mm -hmm. memenuhi kehendak uh, uh, kehendak rakyat Malaysia. Mm -hmm. Banyak uh, beras kita mengimport. Kita cuma mampu mengeluarkan 70% daripada keperluan negara ini. Okay. Makanya kita masih mengimport 30% daripada keperluan negara mm -hmm. untuk setiap tahun. Mm -hmm. Dan daging umumnya, kita uh, mengimport uh, hampir 76% daripada keperluan negara. Uh, susu 60% daripada keperluan negara. Mm -hmm. Jadi makanya ada bahan-bahan makanan yang kita mencukupi dan okay. dari segi pengeluaran tempatan dan ada bahan makanan yang kita masih memerlukan import daripada negara luar. Mhm. Mm ah uh, this is interesting apabila dari sudut uh, bekalan beras padi, pengeluaran padi negara. Uh, kita sekian lama selesai dengan ah uh, ah uh, uh, 70 30%. Peratus, Baik. Maknanya kita mengeluarkan 70% peratus tempatan dan mengimport 30% kerana mm -hmm. industri padi beras ini adalah merupakan satu industri yang agak tidak kompetitif di Malaysia berbanding dengan negara jiran kita. They produce cheaper rice. Thailand produce more expensive rice. So lebih lebih mudah bagi kita untuk mengimport. Tetapi dalam menjadi dasar sekian lama kita mengimport 30%, kita mengeluarkan 70%. Tetapi ketika Covid ini mengajar kita untuk melihat dasar ini. Jadi kalau kita mengimport 30% untuk tahun-tahun akan datang dalam keadaan COVID. Maknanya kita bergantung dengan pengeluaran beras daripada luar untuk dimasukkan ke negara kita. Import beras daripada luar. Jadi ini meletakkan kita satu kedudukan yang tidak selesa. Sebab itu apabila kerajaan ini dibentuk dan saya duduk sebagai menteri di Mahfi ini, kita revisit, melihat semula dasar 70 30, 30 ini. Okey. Panel 70 pengeluaran tempatan 30 import. Kita revisit, kita melihat semula dasarnya. Dan tentu sekali kita ingin meningkatkan pengeluaran tempatan. Sebab so, itu kita disasarkan kerajaan mensasarkan agar pengeluaran padi beras kita boleh ditingkatkan sehingga 75% dan kita akan mengimport 25%. Okay. Jadi begitu juga dengan bahan makanan yang lain. Daging ...kita ingin tingkatkan pengeluaran daging tempatan. Uh -huh. Sebab so, itu uh, dalam masyarakat uh, Jabatan Kuasa Kabinet... ...untuk keselamatan makanan yang dipenguruskan oleh Perdana Menteri baru-baru ini... Uh, ...kita telah secara umumnya uh, meluluskan pembentukan uh, lembaga ruminan negara. Okay. Satu lembaga yang akan melihat uh, uh, kepentingan uh, ruminan, cattle farming, lembu, daging, pengeluaran lembu, pengeluaran daging negara... Uh -huh. Jadi lembaga ruminan ini di dilihat sebagai satu agensi akan menggalakkan pertumbuhan industri daging negara. Dan dengan kita harapkan agar pembentukan lembaga ruminan ini dan kerancakan usaha-usaha dan dasar-dasar baru yang akan diambil oleh kerajaan, kita akan dapat meningkatkan pengeluaran daging negara dan mengurangkan import daripada luar. Jadi ini merupakan tumpuan-tumpuan baru. Okay. yang akan dibuat oleh kerajaan ini melalui MAFI untuk meringankan, mengurangkan uh, import kita terhadap barang makanan. Okay. Jadi COVID ini mengajar kita untuk bersedia lebih baik untuk meningkatkan pengeluaran produk makanan tempatan ini supaya kita tidak bergantung dengan ah uh, negara luar. Okey. Um saya suka untuk membawa uh, pencerahan dan juga penjelasan daripada Dato Sri kepada keluhan ataupun mungkin kerisauan kepada penggiat industri khususnya kepada pesawah padi. Yang mana mereka memberikan uh, sedikit uh, keresahan mereka terhadap beberapa isu yang perlu untuk diberi perhatian. Pertamanya adalah tentang pengeluaran uh, padi dan juga beras yang tidak menguntungkan untuk mereka ditambah pula dengan mungkin cabaran-cabaran dari segi perubahan musim dan juga musim padi yang tidak menjadi malah uh, pengeluaran yang tidak peti yang diharapkan ditambah pula dengan hasil daripada penjualan uh, padi beras yang tidak menguntungkan di pihak mereka menjadi demotivasi kepada pesawah ini sendiri untuk menghasilkan pengeluaran uh, beras padi yang lebih baik ataupun lebih banyak. Jadi apa yang diambil oleh Mahfi? Okey, uh, dari segi uh, industri, uh, industri padi beras ini satu industri yang menguntungkan. Mhm. Mm Itu kenyataan. Okey. Uh, tetapi dari uh, sudut pandangan pesawah, pesawah Uh, mereka masih dalam golongan yang B40. Okey. Jadi, uh, you have to look at that. Dari segi industrinya, ini satu industri yang menguntungkan. Uh -huh. Tetapi dari segi uh, pesawat itu, ini satu industri yang tidak meluarkan mereka daripada kemiskinan. Uh -huh. Tetapi uh, uh, banyak sudut uh, faktor yang uh, boleh uh, menjelaskan keadaan semikian. Kita lihat uh, dari segi keluasan tanah pesawat okay. berapa besar pesawat. Keluasan sawah yang mereka peroleh mm -hmm. tentu sekali, uh, even how much uh, teknologi baja, mm -hmm. uh, pengurusan airan dan sebagainya yang diletakkan, dia tidak akan dapat uh, yield yang sebesar yang boleh mengeluarkan mereka daripada belenggu kesusahan uh, uh, keperitan kehidupan dan sebagainya. Mm -hmm. uh, kerana uh, faktor keluasan tanah. Okay. So, uh, so itu banyak cadangan-cadangan yang telah dikemukakan di pihak Kementerian iaitu untuk uh, mangestatekan uh, ladang-ladang sawah dan sebagainya uh, seperti uh, pekebun kecil di estatekan industri kelapa sawit banyak yang boleh mengangkat uh, uh, pekebun kecil uh, untuk satu kehidupan yang lebih baik jadi kita dilihat kita melihat itu sebagai antara pendekatan-pendekatan uh, uh, yang akan dibuat dan juga pelibatan uh, agensi dan JLC pihak swasta dan sebagainya untuk melabur secara besar-besaran dalam industri padi beras ini, okay. dan uh, dengan pelibatan pihak swasta, swasta yang secara drastik, secara berskala besar, penggunaan teknologi yang lebih uh, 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 lebih uh, akan dapat menghasilkan uh, yield yang lebih tinggi, mm -hmm. uh, penggunaan uh, benih yang uh, lebih baik, right. uh, pengurusan sistem pengairan, sistem pembajaan dan sebagainya yang lebih baik kita harapkan agar uh, pengeluaran uh, beras padi beras ini uh, akan dapat ditingkatkan di masa akan datang uh -huh. jadi uh, industri uh, padi beras merupakan satu industri yang menguntungkan okay. uh, tetapi harus dilakukan secara skala yang lebih besar uh -huh. dengan pengurusan Uh, yang teratur uh -huh. dengan penggunaan benih yang lebih baik okay. dan uh, otomasi dan mekanisasi yang lebih drastik, lebih kehadapan uh -huh. untuk meningkatkan pengeluaran dan jika pengeluaran itu dapat tingkatkan tentu sekali uh, hasil dan uh, pendapatan ...para pasawa itu akan dapat ditingkatkan uh -huh. secara keseluruhannya. Uh -huh. Dalam usaha untuk meningkatkan pendapatan mereka, Datuk Sri... ...usaha-usaha yang dilakukan ataupun telah dimulakan sebelum ini adalah... Uh, ...agromarket dengan penjualan secara langsung ataupun secara terus... ...kepada produk-produk pertanian ataupun produk-produk makanan... ...dipasarkan di satu kawasan secara terus dan juga secara langsung. Bagaimana isu seperti ini ataupun uh, inisiatif seperti ini... ...memungkinkan untuk memberikan uh, suatu kelebihan kepada mereka... ...yang yeah. dibuat secara langsung dalam industri? Uh... Kita berkata tentang akses market uh -huh. pasaran untuk pengeluaran produk pertanian. Nah. Dia bukan saja padi beras, kita bercakap tentang buah-buahan, sayur-sayuran, dan produk-produk pertanian yang lain. Tentu sekali sebab itu saya katakan industri pertanian ini adalah industri yang menguntungkan. Nah. Tetapi kita mesti lihat dari segi di mana yang menguntungkan. Uh -huh. semada di pihak pengeluaran, di pihak pengakutan, ataupun di pihak akses kepada market yang lebih baik. Jadi kalau kita lihat daripada rantaian industri ini ada ada bahagian sektor-sektor sektor-sektor rantaian industri ini yang um, lebih menguntungkan. Contoh tu kalau kita lihat uh, pengeluaran ya atau pengeluaran petani itu umpanya. Uh, jika mereka ada akses kepada market, maknanya mereka boleh mem, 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 memasar hasil mereka lebih baik dan boleh mendapat keuntungan yang lebih baik. Kerana uh, dalam rantaian industri pertanian ini uh, bahagian inilah bahagian yang menguntungkan. So, sebab tu kita lihat pendekatan-pendekatan uh, seperti e-commerce. Uh, belian atas talian uh, harus diakses kepada uh, pengeluar. Okay. Petani, anak petani, anak perempuan petani dan sebagainya. Anak-anak muda yang uh, baru keluar daripada universiti. Boleh uh akses -huh. uh, kepada market pasaran ini. Dan uh, tentu sekali uh, kita akan lihat bahawa mereka boleh mencubur di dalam industri pertanian, dalam pemasaran hasil pertanian yang lebih menguntungkan. Di Kementerian ini, sejak tujuh bulan, lapan bulan duduk di Kementerian ini, saya banyak menumpu juga tentang uh, uh, e-commerce. Mm -hmm. uh, apalagi apabila masuk di Kementerian ini dalam era COVID dan uh, kita uh, tiada akses, kurang akses kepada pasaran, uh, lambakan berlaku hasil pertanian tidak dapat dijual dan sebagainya sebab itu kita mengambil pendekatan e-commerce. Kita mengajak hmm. petani pengeluar untuk memasarkan hasil mereka melalui e-commerce. Hmm. Dan e-commerce e-commerce ini merupakan satu pendekatan yang mulai popular di di negara kita ini disebabkan oleh Covid dan juga sikap pembeli SOP yang tidak membenarkan ...lebih ramai orang keluar berpusu ke pasar tani dan sebagainya. Sebab itu kalau kita lihat bahawa industri e-commerce untuk sektor pertanian ini Baik. agak berkembang ketika ini. Baik. Saya uh, baru ditemui oleh seorang anak muda petang tadi, mm -hmm. uh, menunjukkan saya tentang uh, satu platform e-commerce yang dia buat. Itu untuk uh, menemukan konsumer uh, dengan vendor. Oh. Vendornya adalah mereka yang menjual barang-barang makanan di mm -hmm. pasar. Mm -hmm. Jadi there is a platform now yang dibuat oleh seorang anak muda yang berkecimpung dalam industri ini. Jadi dia membuat satu platform menemukan consumer dengan uh, mereka yang uh, berjual di pasar sebagai vendor. Right. So consumer boleh menggunakan platform ini dan uh, penjual di pasar ini okay. boleh uh, uh, membuat uh, market mm -hmm. untuk consumer dalam satu platform e-commerce. Jualan secara langsung. Jualan secara langsung. Saya yakin keuntungan kedua-dua pihak akan dapat dinikmati hasil daripada inisiatif tersebut dan ini disokong juga oleh Mafi dalam menggerakkan inisiatif itu. Kita akan berjadual seketika semuanya sekali nanti dalam Bicara Naratif. dapatkan vaksinasi mencegah penularan penyakit kerajaan bersetuju untuk meluaskan skop pelepasan cukai bagi perbelanjaan rawatan perubatan meliputi perbelanjaan vaksinasi seperti pneumokokal influenza serta covid-19 pelepasan cukai ini diberi ke atas perbelanjaan vaksinasi bagi diri sendiri pasangan dan anak-anak terhad kepada 1000 ringgit Friend of me and a good friend of many people just devastating it sounds like it was a terrifying scene i, I can't imagine don't be scared this is what normally happens at the beginning of every tour Brunk people are good business even if it didn't work fast enough to really break through i saw this place like so a son let and then this happened and me out. sup ni bahasa Arab untuk pasar. So kita masuk tengok saya sampai ke satu tahap yang memang tak mungkin sempurna tapi saya harap saya sampai ke satu tahap di mana Allah berkuasa hati dengan diri saya. untuk kanak-kanak keluarga miskin dinaikkan daripada RM100 seorang anak dengan maksimum RM450 sekeluarga kepada RM150 seorang anak berumur 7 tahun hingga 18 tahun atau RM200 seorang anak berumur 6 tahun dan ke bawah dengan maksimum RM1000 sekeluarga bilion ringgit lagi akan diperuntukkan untuk membendung gelombang ketiga COVID-19. Peruntukan ini antaranya merangkumi pertama 475 juta ringgit bagi pembelian bekalan reagen, kit saringan dan bahan guna habis khusus untuk kegunaan Kementerian Kesihatan atau KKM. Kedua, 318 juta ringgit bagi penyediaan peralatan PPE dan hand sanitizer kepada petugas barisan hadapan KKM. Ketiga, RM150 juta ringgit kepada Agensi Pengurusan Bencana Negara bagi menyelaras usaha memerangi COVID-19. Keempat, RM50 juta ringgit bagi perolehan peralatan, bekalan ujian makmal dan ubat-ubatan di Hospital Pengajar Universiti. Serta kelima, menambah peralatan pengoperasian fasiliti pergigian, perkhidmatan klinik secara maya serta penyediaan fasiliti zon saringan dan termometer. rentetan daripada penularan gelombang ketiga pandemik COVID-19, sudah pasti persoalan yang banyak dibangkitkan ataupun yang berada di benak dan juga minda seluruh rakyat Malaysia adalah tentang uh, dengan penutupan sempadan dan juga bagaimana isu tentang um, bekalan makanan dalam negara. Mungkin ramai yang ingin tertanya-tanya, adakah ketika ini bekalan makanan mencukupi untuk mendepani dan juga mengkapasiti kepada setiap keperluan rakyat Malaysia, Datuk Seri? Uh, saya ingin katakan bahawa bekalan makanan negara ini mencukupi, uh, walaupun kita berhadapan dalam uh, suasana COVID. Uh, jika saya lihat uh, uh, keadaan uh, pandemik ketika ini berbanding dengan uh, keadaan pandemik pada bulan Februari Mac yang lalu, Baik. kita lihat uh, uh, lebih banyak uh, outlet outlet gerai gerai pasar tani hmm. pasar bahasa dan sebagainya itu tu potkan dekat itu. Ketika COVID uh, PKP pada bulan Mac yang lalu. Tetapi kalau kita, kita lihat uh, PKP P pada ketika ini uh, suasana uh, pasar dan sebagainya itu tidak terganggu. Jadi saya ingin katakan bahawa uh, walaupun kita berhadapan dengan pandemik COVID pada ketika ini tetapi bekalan makanan negara mencukupi uh, dan uh, uh, tidak terganggu sama sekali. Uh, kita lihat uh, bekalan beras yang saya katakan tadi kita mengimport 30%. Uh, pada satu-satu uh, ketika di negara kita, kita mempunyai bekalan beras dalam semua rantaian, kilang, pemborong, runcit dan sebagainya. Lebih kurang 500 ribu metrik ton at any time. Dan keperluan negara sebulan lebih kurang 200-200 ribu 200 metrik ton setiap bulan. Mananya kita dalam keadaan yang surplus. Itu uh, dari segi bekalan beras. Dan import kita tidak terganggu. Uh, walaupun pada bulan februari Mac yang lalu, uh, COVID lebih serius, PKP dilaksanakan. Tetapi uh, kita masih uh, mampu uh, mendapat bekalan import daripada negara-negara pengekspor yang uh, sedia ada dengan kita. Okay. Jadi uh, maknanya bekalan beras tidak terganggu, uh, walaupun pada ketika PKP yang lalu. Uh -huh. Sekarang kita, kita dalam keadaan PKPP uh, dan uh, tidak banyak gangguan dari segi pasaran, dari segi uh, uh, import uh, barang makanan kita. Tetapi yang ketara adalah beberapa barang makanan yang meningkat harga yang diimport ini meningkat harga. Contohnya uh, bekalan jagung uh -huh. yang kita import daripada luar negara untuk feed meal, untuk makanan hewan. Okay. Uh, saya, kita dilaporkan bahawa uh, kos untuk mengimport ini meningkat disebabkan oleh masalah tanaman dan production uh -huh. uh, di negara asal dan uh, harga import di negara kita agak meningkat uh -huh. dan ini memberi kesan kepada uh, harga bahan makanan untuk hewan ini okay. dan tentu sekali ia memberi kos uh, yang meningkat bagi industri ayam dan ternakan dan sebagainya uh -huh. dan itu merupakan kesan yang tidak langsung yang dihadapi oleh negara kita. Ada bahan-bahan uh, makanan yang diimport, yang meningkat harga, yang menjadikan uh, kos uh, pengeluaran bagi industri ternakan ayam meningkat. Dan uh, ini merupakan concern yang uh, kita tengah tengani pada okay. ketika ini. Okey. Di okay. dalam isu uh, pengimputan bahan makanan itu, uh, tidakkah pihak kementerian memikirkan beberapa cara dan juga alternatif ataupun contingency plan untuk memastikan produk penggantian pertanian ataupun makanan itu boleh diganti mungkin dengan yang pertama sumber dari negara yang mungkin dilihat terdekat dalam produk yang sudah kita eksport atau ataupun import sekian lama dan yang kedua mungkin produk yang dekat dengan kualiti dan juga ciri-ciri produk yang diimport sekian lama itu tersebut. Okey, uh... Kita mempunyai dari segi uh, sudut beras pengimportan beras negara uh, kita mempunyai stockpile okay. dan terus sekali dalam keadaan sekarang ini kita akan meningkatkan stockpile uh -huh. beras kita kalau dulu 150 ribu metrik ton kita simpan Betul. untuk uh, uh, bekalan dalam keadaan uh, emergency uh -huh. dan sekarang ini kerajaan akan meningkatkan kuantiti stockpile itu. ...supaya kita akan mampu bertahan jika ada keadaan emergency yang berlaku. Tapi saya katakan tadi bahawa kita tidak pernah berpandingan masalah kekurangan... ...dari segi bahan-makanan uh, beras. Uh, tetapi dari segi uh, import bahan-bahan uh, yang lain, makanan hewan seperti saya katakan tadi... Uh, uh, ...saya katakan bahawa ianya tidak terganggu pada ketika ini. Cuma dari segi masalah peningkatan dari segi kos logistik dan penghantaran daripada negara asal. Hmm, hmm, hmm. Uh, mungkin dalam beberapa bulan yang lalu kita dikemparkan ataupun dikejutkan dengan isu-isu yang uh, mendasari uh, mungkin peniaga ataupun petani di Cameron Highlands yang mana Cameron Highlands ini merupakan antara kawasan tumpuan utama untuk uh, kita kata penyumbangan bagi bahan-bahan sayur-sayuran dan juga buah-buahan di peringkat tempatan. Jadi dalam hal isu-isu berbangkit seperti ini bagaimana pihak kementerian memberikan satu kata putus kepada uh, pemudah cara dan juga uh, urus takbir yang lebih baik terhadap isu-isu uh, pembekalan makanan di peringkat okay. tempatan? Ya, yeah, we must understand di uh, punca masalah. Mm -hmm. uh, isu lambakan yang berlaku di Cameron Highland berpunca uh, kerana penutupan market pasaran. Right. pasar ditutup. dan itu, mm -hmm. That, itu ianya berlaku pada uh, era uh, pandemik Covid pada bulan Februari, Mac, April yang lalu. Mm -hmm. uh, tetapi ketika ini uh, kita tidak berhadapan dengan masalah lambakan. Right. Uh, ...kerana adanya uh, pembukaan pasaraya pusat-pusat jualan. Mm -hmm. Jadi ada market access uh, yang uh, berlaku pada ketika ini. Uh, walaupun demikian pada uh, pandemik bulan Mac yang lalu itu... Uh, ...kementerian melalui agensi yang ada di kementerian ini... FAMA, uh, LPP, uh, Nekmat dan berbagai agensi jabatan pertanian... Uh, pelbagai agensi di kementerian ini telah mengambil langkah-langkah drastik pendekatan-pendekatan yang sesuai untuk meringankan uh, masalah lambakan yang berlaku. Sebelum saya katakan awal tadi bahawa dalam keadaan yang sedemikian itu mm -hmm. kita uh, rancakkan uh, penjualan atas talian. Baik. So dan uh, melibatkan uh, kita libatkan uh, penyertaan uh, apa ni uh, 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 pihak swasta mm. yang mengendalikan platform-platform e-commerce ini. So uh, kita lihat uh, ya yes, masalah dapat diselesaikan uh, pada masa yang sama kita dapat merancangkan industri e-commerce uh -huh. dalam uh, sektor pertanian. Okay. So uh, saya lihat pada uh, era PKP ketika ini uh, masalah lambakan tidak berlaku. Uh, dan uh, kadarnya adalah seperti sedia kalah. Mm -hmm. Merujuk kepada isu tentang jualan dalam talian melalui perniagaan secara e-commerce ataupun e-dagang ini dalam belanjawan 2021 juga diperuntukkan satu peruntukan yang besar untuk uh, pembinaan ataupun penambahbaikan bagi jendela ataupun jalinan digital negara yeah. untuk membaik pulih uh, kita kata uh, aliran telekomunikasi dan juga jalur lebar secara mudah alih. Tetapi dalam hal ini bagaimana kita menilai dan juga men, uh, merangkumi kesediaan petani-petani ataupun mereka terlibat secara langsung dalam industri pertanian ini dalam memastikan jualan itu dapat digunakan secara dalam talian dan juga didagang. E ya, itu so, saya, saya katakan bahawa kita perlu penglibatan anak-anak muda. When we talk about e-commerce, uh, kita memerlukan anak-anak muda yang internet savvy, mm -hmm. yang uh, dekat dengan internet, uh, kerana uh, model model perdagangan adalah melalui internet. Sebab itu kita inginkan penglibatan anak-anak muda dalam sektor pertanian ini. Terutama dari segi pemasaran melalui atalian. So, kalau kita lihat uh, uh, pelbagai kementerian yang mengandalkan uh, mengurus dana untuk uh, uh, menggalakkan pertumbuhan e-commerce ini. Dan uh, Kementerian Pertanian juga, MAFI juga ada dana untuk mengurus ...ada dana di agrobank umpamanya. Sebab itu, saya katakan, bila kita ingin membantu uh, sektor pertanian ini... ...kita tidak sahaja tertumpu kepada pengeluaran... Mm -hmm. ...tetapi keseluruhan rantaian pertanian dan agromakanan... ...mananya pengeluaran, pengangkutan dan juga akses kepada market. Okay. Jadi, ya, tentu sekali bila kita bercakap tentang akses kepada market... ...kita perlukan kursus, kita perlukan dana... ...seperti kita perlukan subsidi, dana, bantuan... Di pihak pengeluar, jadi banyak dana yang boleh diambil oleh anak-anak muda untuk yang ingin mencabur diri dalam e-commerce ini, terutama dalam sektor pertanian di MAFI juga, agrobank mempunyai mempunyai dana. Saya difahamkan pelbagai dana dalam sektor pertanian ini boleh diperolehi dapati daripada agrobank dalam pelbagai program yang ada dalam agrobank pada kadar. Uh, ...interes yang uh, uh, menarik, okay. tidak tinggi. Mm -hmm. Jadi uh, kita inginkan uh, penglibatan anak-anak muda, the young people, the young graduates... ...untuk mencubur diri dalam sektor pertanian ini, Maik. rantaian pertanian ini. Mm. Jadi uh, ya, seperti kita katakan bahawa sektor ini merupakan satu sektor yang menguntungkan. Okay. Uh, ada value chain yang teratur keseluruhan uh, rantaian uh, Uh, industri agro makanan ini uh, ada rantaian-rantaian yang boleh diceburi dan merupakan rantaian yang menguntungkan. Okey. Datuk Sri, awalan tadi kita banyak bercerita tentang hasil mentah ataupun hasil basah daripada produk-produk pertanian. Tetapi kita juga nak memberikan penumpuan dan juga suluhan yang lebih mendalam terhadap produk-produk yang dihasilkan berasaskan kepada produk pertanian seperti secondary product yang dihasilkan daripada produk pertanian yang dijadikan produk pemasaran makanan. Dalam hal ini, beberapa ekspo-ekspo yang gergasi untuk pertanian seperti Maha, Hari Peladang Pertanian dan Lain, -lain Kebangsaan memberikan satu keuntungan dan juga dedahan kepada mereka terlibat dalam industri ini untuk memasarkan hasil makanan dan pertanian mereka. Namun dengan pandemik COVID-19, hmm. ketiadaan ekspo dan juga jualan seperti itu bagaimana ia merencatkan sedikit jualan uh, penggiat industri. Uh, ini merupakan uh, keadaan yang perlu dihadapi oleh semua sektor. Hmm. Uh, bukan saja di sektor pertanian. Right. Kita kena olah pendekatan-pendekatan yang baru dengan uh, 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 cara yang baru uh -huh. untuk menangani uh, uh, pelbagai masalah yang wujud disebabkan oleh pandemik ini. Uh -huh. uh, saya uh, maklum bahawa uh, Maha merupakan uh, uh, satu uh, apni uh, uh, tumpuan uh -huh. yang uh, bukan saja di di diambil perhatian uh, tetapi uh, dimanfaatkan oleh uh, pelbagai masyarakat Bukan saja di kalangan petani, peternak dan nelayan mm -hmm. Tetapi industri-industri uh, Yang berkaitan dengan industri Pertanian ini keseluruhannya mm -hmm. So it is unfortunate that uh, Kita tidak dapat uh, Adakan Maha pada tahun ini Walaupun pada uh, awalnya Kita telah merancang Untuk mengadakannya pada Bulan ini, bulan mm -hmm. November ini <coughs> Di Kompleks Maha yang sedia ada Di Serdang sana mm -hmm. Tapak uh, pameran Maha yang ada di situ. Tadi disebabkan oleh pandemik ini kita tidak dapat adakan. Uh, Walau bagaimanapun kita masih bersedia untuk uh, merancang diadakan tahun depan jika keadaan COVID ini uh, lebih baik dan akan di uh, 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 dianjur bersama dengan Hari Peladang, Peternak dan lain-lain dan sebagainya. So ini merupakan satu perancangan kementerian. Walaupun kita tidak dapat adakan pada bulan November uh, bulan ini, penghujung bulan ini tetapi kita masih berharap ia, ia, depan, ia akan dapat diadakan tahun depan, selepas mm -hmm. serada. Kerana kita melihat maha satu pameran besar yang uh, menguntungkan Betul. sektor dan industri yang berkaitan dengan industri pertanian ini, mm -hmm. dan yang menemukan pelbagai pihak dalam pelbagai uh, sektor dalam industri ini. Mm -hmm. So itu merupakan satu acara pameran besar-besaran yang ditunggu oleh keseluruhan negara Indonesia. Betul. pihak industri, uh, pihak luar, negara lain, negara asing dan sebagainya. Betul. Kita mengharapkan mungkin pandemik COVID-19 uh, akan reda dan uh, akan kembali pulih situasi dalam negara untuk kita memungkinkan acara seperti itu untuk diadakan. Dato' Sri, kita berhati seketika semuanya kembali dalam Bicara Naratif. Selamat datang ke rancangan Agro Panel Muda. Bersama saya Syahzi, saya akan bawa anda semua menjejaki Agro Panel Muda yang berjaya di seluruh negara. Ha, <tuk> korang mesti nak tahu ternakan apa kan? Jadi saya fokus untuk inilah, buat ternakan landak. Apa beza landak ini dengan landak di sana? Jadi kita ni orang muda, kalau kita nak buat pelaburan, ini antara pelaburan yang menarik. Sabaran terbesar saya adalah macam mana kita nak menjual produk ini. Biar penuh ilmu di dada. Tenaga, jangan sia-sia. Produktiviti agro pena Menjana ekonomi Malaysia. Belanjawan 2021 yang merupakan peringkat kelima strategi 6R iaitu revitalize atau memperkasa dirangka berdasarkan tiga matlamat utama. Pertama, kesejahteraan rakyat. Kedua, kelangsungan perniagaan dan ketiga, ketahanan ekonomi. Kesemua matlamat ini merupakan kesinambungan kepada pakej Prihatin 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 BKS tambahan Penjana dan juga Kita Prihatin. dalam memperkasa industri pertanian dan juga industri makanan sudah pasti penemuan produk-produk baharu kepada industri pertanian dan juga uh, makanan itu amat penting dalam meneruskan kelangsungan bekalan makanan dalam negara datuk sri jadi untuk peruntukan yang disediakan kan bukan saja belanjawan 2021 malah dalam beberapa peruntukan produk lain juga bagaimana ia memanfaatkan agensi-agensi yang tertakluk di bawah kementerian datuk sri okey seperti yang saya katakan awal tadi uh, sebanyak uh, ini uh, 1.53 bilion ringgit hmm. uh, telah diuntukkan untuk kementerian ini bagi uh, pembangunan, hmm. bagi peruntukan pembangunan. Dan daripada 1.513 bilion ini, uh, ia hanya melibatkan 402 projek okay. yang akan diadakan oleh kementerian melalui jabatan, melalui bahagian, melalui agensi, dan juga uh, integrated uh, agriculture development authority AIDA mm -hmm. di bawah Kementerian ini dan jumlah keseluruhan projek untuk tahun depan adalah sebanyak 402 projek dan jumlah peruntukan adalah sebanyak 1.513 bilion ringgit. Mm -hmm. Ini uh, kalau dilihat dari segi kuantiti dari segi jumlahnya adalah uh, merupakan satu jumlah yang agak besar. Mm -hmm. Dan uh, tetapi dari segi keperluannya ya uh, merupakan lebih banyak yang kita perlukan. Dana yang lebih besar untuk yang diperlukan oleh agensi jabatan yang berada di bawah kementerian ini untuk merancangkan pertumbuhan sektor ini. Mhm. Walau bagaimanapun kita faham kedudukan ekonomi, kedudukan revenue negara dan kalau kita lihat seperti dikatakan awal tadi, kementerian ini adalah merupakan kementerian yang antara kementerian yang mendapat peruntukan yang agak besar berbanding dengan kementerian yang lain. Uh -huh. Jadi kita akan pastikan bahawa jumlah dana yang diberi oleh kerajaan untuk kementerian ini akan digunakan secara baik untuk melaksanakan program-program pembangunan, subsidi-subsidi berjadual -subsidi kepada nelayan, penternak dan petani ini dapat diadakan dengan teliti tanpa keterisan agar matlamat untuk membantu sektor ini dan merancangkan pertumbuhan sektor ini akan berlaku tahun hadapan. Okey. Dan kita harapkan uh, unjuran 4.7% sumbangan sektor ini kepada KDNK hmm. akan dapat dicapai tahun hadapan hadapan. Baik, uh, Dato Sri di sebalik uh, KDNK negara secara total yang menguncup yang dilaporkan dalam bajawan 2021 lebih kurang uh, negatif ataupun peratusnya setunya itu negatif. Uh, Sektor pertanian dan juga industri makanan masih lagi uh, mencatatkan angka yang positif dalam menyumbang kepada KDNK negara. Adakah Datuk Seri optimis dalam melihat uh, industri pertanian dan industri makanan sebagai peneraju utama kepada penggerakan ekonomi dan juga sektor berdasarkan uh, penyumbang ya. KDNK negara? Uh we are not uh, uh, the leading agency uh, apa ni penyumbang okay. kepada KDNK. Hmm. Kita menyumbang lebih kurang 7% hmm. tahun lalu. Uh, tetapi dalam uh, keadaan COVID ini, suku kedua tahun ini, mm -hmm. uh, pelbagai sektor dalam negara right. dan satu-satunya sektor yang mencatatkan, mencatatkan pertumbuhan positif adalah sektor pertanian. Mm -hmm. Sebab itu saya yakin bahawa sektor ini akan terus menjadi sektor yang penting, mm -hmm. akan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara, menyumbang kepada KDNK negara. Uh, di masa-masa akan datang uh, sektor ini tidak dikeseni secara drastik sehingga mencatatkan pertumbuhan negatif sebagai seperti sektor yang lain tetapi uh, sebab itu kita katakan bahwa uh, walau dalam keadaan apapun rakyat masih perlukan bahan makanan, okay. so sebab itu ianya ada elemen pertumbuhan yang berlaku walaupun dalam keadaan uh, pandemik. Baik. Baik. Jadi uh, ini satu sektor yang promising. Mm -hmm yang akan terus menjadi sektor penting. Baik, sektor mata. yang kukuh untuk negara sebenarnya, Datuk Sri. Um, secara kesimpulan dan juga secara ringkas, harapan Datuk Sri dalam melihat uh, sektor ataupun kelangsungan industri makanan ini dapat diteruskan dengan pengembangan tenaga terhadap industri pertanian, malah dengan uh, kita kata pembaruan dan ya. juga suntikan dana dalam industri pertanian untuk merancangkannya, Datuk Sri. That's exactly. Uh, saya harap, saya ingin melihat bahawa sektor ini dapat dibangunkan secara mm -hmm. kehadapan. Baik. Uh, saya ingin melihat uh, sektor ini akan terus maju dengan teknologi yang baru, penggunaan uh, IR 4.0 akan dapat dilaksanakan, mm -hmm. dapat dipraktikan di kalangan pengusaha-pengusaha sektor ini. Mm -hmm. Karena dengan membuat demikian saja, kita akan dapat meningkatkan pengeluaran hasil kita. Mm -hmm. Jadi kalau kita berkata tentang kita perlu tingkatkan pendapatan pesawat, kita harus menggunakan teknologi yang terbaru. Uh -huh. peni yang baru uh, untuk meningkatkan pengeluaran hasil dan akan meningkatkan pendapatan. Uh -huh. Jadi uh, ini merupakan uh, impian dan juga perencangan kehadapan kementerian ini. Sebetulnya kita jadikan uh, mekanisasi, otomasi, penggunaan televisi modern dan sebagainya sebagai teras dalam mengolah dasar agro makanan yang akan kita lancarkan tahun depan. Baik. satu pandangan dan juga terima kasih Datuk Sri kerana lebih kurang sejam bersama kami dalam bicara nanti pada malam ini. Alhamdulillah satu perkongsian yang baik. Terima kasih kepada uh, Kementerian Pertanian dan juga Industri Makanan kerana bersama kami. Kita harapkan dalam uh, perbahasan dalam Undang-Undang Perbekalan 2021 yang akan diteruskan dan sedang diteruskan ini mendapat satu capaian dan juga output yang terbaik bukan saja untuk uh, MAFI tetapi juga untuk setiap uh, Kementerian dan juga di peringkat Kerajaan Persekutuan. Terima kasih sekali lagi kepada Yang Berhormat Datuk Sri Dr. Ronald Kiandi Menteri Pertanian dan Industri Makanan MAFI kerana bersama dengan kami dan kita harapkan dengan Langsungan makanan diteruskan dengan uh, sektor dan juga industri pertanian itu dapat uh, ditambah baik dan juga dievolusikan melalui satu dasar dan juga sutikan dana yang lebih baik khususnya untuk kelangsungan masyarakat dan juga rakyat sebagai pengguna industri makanan itu sendiri. Terima kasih kerana bersama kami dalam Bicara Rati pada malam ini. Teruskan kesetiaan anda di saluran berita RTM dan juga di saluran TV1 dengan pelbagai perkongsian berita yang sahih jenama dipercayai hanya di RTM. Dengan itu, Assalamualaikum. Selamat malam.